Jimat 17 bilion, hutang bayar faedah naik 18 bilion, hangus begitu saja. Belanja mengurus dianggarkan naik 6 bilion tahun depan. Maknanya, jika kutipan kerajaan tersasar lebih daripada 6 bilion bagi tahun 2026 dan kita tahu untuk 2025 ini memang telah tersasar 5.6 bilion. Segala kutipan itu tidak mampu pun untuk menampung pertambahan daripada belanja mengurus. Yang lebih membimbangkan apabila kita perincikan, perbelanjaan yang paling toksik iaitu bayaran khidmat hutang sebenarnya terus melonjak. Dan kita tak banyak bincang tentang bayar faedah ini. Baik di dalam Dewan ini ataupun di luar, ataupun kita tak dengar banyak daripada kerajaan sendiri. Daripada 6 bilion pertambahan bersih belanja mengurus kerajaan, 2 per 3 adalah disumbangkan oleh pertambahan bayaran faedah hutang iaitu 4 bilion. Tahun depan, jumlah faedah hutang yang perlu dibayar ialah sebanyak 58.3 bilion berbanding dengan 54.3 bilion bagi tahun 2025 ini. Jadi maknanya, bagi setiap satu ringgit pertambahan perbelanjaan mengurus kerajaan, 67 sen sebenarnya adalah untuk membayar lebih banyak faedah. Yang saya paling terkilan bila kita tengok secara keseluruhan adalah begini. Bila dibandingkan jumlah bayaran faedah hutang setiap tahun dengan jumlah yang disalurkan untuk membantu kehidupan harian rakyatnya untuk tahun 2026 kerajaan seperti yang saya sebut tadi untuk belanja bayar hutang 58.3 bilion untuk belanja bantuan sosial dan subsidi itu akan berkurang sebanyak 8 bilion berbanding dengan 2025 menjadi 49 bilion bagi setiap satu ringgit untuk dua kategori perbelanjaan ini, 54 sen untuk bayar faedah, 47 sen sahaja untuk meringankan beban kos sehari hidup rakyat. Itu hakikat dia. Setiap tahun, belanja bayar faedah yang perlu ditanggung oleh setiap rakyat secara purata oleh setiap rakyat Malaysia ialah RM1,822 setiap rakyat. Berbanding dengan contohnya, faedah bantuan sosial dan subsidi yang didapati oleh rakyat hanyalah sebanyak RM1,531 saja. Saya sebut semua ini kerana dalam belanjawan, tidak kisah siapalah jadi kerajaan, memang dia akan sebut yang cantik. Jadi kalau Dewan tidak tengok sesuatu yang membengkak dan yang berbahaya, maka kita hanya akan membincangkan perkara titik bengit di bawah. Sedangkan soal pertama ialah, adakah Dewan berpuas hati kalau setiap satu ringgit yang dibelanjakan itu 57 sen untuk bayar faedah, 43 sen untuk sampai kepada rakyat. Ancaman nombor satu kepada kesejahteraan rakyat dan negara ini di masa akan datang ialah sebenarnya kadar keberhutangan yang sangat tinggi. Setakat Jun 2025, kadar hutang dalam negeri dan luar pesisir adalah sebanyak 1.3 trilion ringgit, iaitu 64.7% daripada saiz ekonomi negara. Jumlah ini adalah terlalu hampir dengan siling 65% daripada KDNK iaitu garis yang kita tak boleh langgar. Ini tidak lagi termasuk jaminan-jaminan hutang yang diberikan oleh kerajaan. Setakat tahun 2024, jumlah jaminan kerajaan di luar penyata kewangan kerajaan adalah sebanyak 332.8 bilion. Dan jumlah ini bersamaan dengan 17.2% daripada saiz ekonomi kita. Ini termasuklah contohnya jaminan kepada dana infra yang telah naik kepada 85 bilion. ECRL telah naik dalam tempoh 2 tahun yang lepas kepada 50 bilion. PTPTN telah mencecah 41 bilion dan prasarana sebanyak 42 bilion. Jadi sebenarnya hutang kerajaan adalah sebanyak 81.9% dari saiz ekonomi negara. Jadi kalau kita sebagai ahli dewan yang tak reti baca itu salah kita.